Hello, Dusana's name is Freeze Dude. Today we're gonna continue the Outlast 2 part 2. Okay, gang, yuk kita main dulu. Didn't complain when not. Okay. Pressed himself in my anally. Okay dah. And she not but 50. Hey, pening aku. Sorry. Pening isak kita. Bong, kisak bong. Ya, kisak bong sekarang ni. Baby, he put in her. Was my the Antichrist and I had to slit her belly and kill the child. Wih, aku rasa kan. Outlast ni menceritakan tentang agama yang sesat lah. Macam kita ni ada Syiah kan. Mungkin mereka ni adalah mereka punya sesat kan. Nampak ada punya tanda tu kan. T-cross tu terbalik kan. Elok bro. Bro, aku tak mahu ha, bunuh aku eh. Matang dah seram dah bila aku buka. Ni kat tempat ha, lepak ke tadi? I gave her chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. Huh? You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? Huh? You seen her? It's why we came here. Hey, gambar is she alright? Please. Commissioner, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on. Get you inside. Boleh. Hey there. You really must be head over here. Dia nak tikam aku tadi. Itulah. Dia pergi isap bom ketumnya. Jangan isap bom ketum, adik-adik. Tak baik. Can you fix up? It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right. Okay. Mana gelap pula tempat ni. Bandage. Outlast sebenarnya ni, dia bila kena attack sakit ke macam mana ke dia heal pelan-pelan lah. Aku rasa tak heal pelan-pelan lah ni. Dia heal macam, ni cakap tunduk. Wih, bentuk Lena wis lagi boleh Lena. Kalau aku Lena pun tak tenteram. Nampak tak kayu-kayu celah tu? Boleh nampak celah-celah tu aku tengah Lena. Macam eh buat peta. Aku macam, aku tengok kat atas tu macam pasrah lah. Orang jahat tu nampak aku dah. Ngucap je lah time tu. Macam tu lah aku nanti. Where are you? I'm your in your heart. Oh, pick up line sempat lagi. Dia. Wow. I cannot do like this. He's here! No! Get away! Janganlah. Aku je nak rindu aku. I have enough. Huh? Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart. Huh? I can't Papa's gospel. I got bit him 100 times. If I knew where the outsider was. The prophet don't need your help in finding the devil's whore and interrupt me. Noth questions even now other heretics at chapel. God will guide. I ain't a heretic! Oh! God! You sinned when you denied the prophet, your daughter. You've sinned since to deny. Oh, friend, do we? Please just let me talk to now. No, oh, the outsider is. His seed begat the enemy. God and the prophet both want just his let me blood. Talk to now. Please, I can explain. God, don't hear dead men. Be still. Mati juga, take your penance. God loves you. God loves you. Ya Allah. Ya Allah, kita mau tengok bawah tu. Mata aku naik bawah. Adamite the devil. Allah. Perempuan, aku baru ingat ya perempuan. Aduh.
Aduh. Aku pun dapat kawan lah. Bagilah aku ni kawan, Zack. Ini kawan pun tak bagi. Alamak. Dah lah aku bangun time-time dia nak mampir. Eh. Me up to her. God, even though she. Thank you. Aku hargai sebab hang tak beritahu aku dekat mana. Kira hang ni mata apa berjuang lah, mata apa macam mati bermakna lah, mati sempoi hang. Memang aku akan. Hei, aku akan. Ya Allah, anak tu aku akan kahwin lah. Tu dia. Teruk tu anak hang aku kahwin lah. Nisa. Aku jawab dia je. MC! Eh, surat cinta! Surat cinta aku nak cakap apa? Oh, aku ingat flashlight tadi. Lampu atas punya. Beti tak ada? Okay, jom. Hello? Hello? Oh. Oh, lampu juga. Aku sekarang ni, bila main game ni, hantu pula dah. Hantu pun aku boleh jadi seram. Eh, lampu pun aku boleh jadi seram. Hantu memang seram. Lampu ni tak patut. Hai. Duk bunyi macam mercun. Bateri. Makan nasi sambal belacan. Hello. Macam bola apa tu ni? Ni kat mana ni? Aku ni dalam banyak-banyak jalan dalam ayak juga nak cari. Tu dia. Kunci pula. Macam mana nak masuk? Cantik terkejut weh. Hello geng. Tutup dulu bagi nampak macam bateri ke tak ada. Bateri pun tak ada bro. Janganlah mati tak tinggal bateri bro. Bro macam mana ni bro? Kena ganjat bro. Aish. Macam mana nak masuk ni? Kat mana nak pergi ni? Ya Allah, lagu ni. Tak boleh nak masuk juga. Relut dulu. Tapi mana? Sesat ni. Outlast ni lah. Dia kena terogai. Suka tak suka dia kena nak kita jalan juga. Benda apa tu? Macam ada rumah. Hey, nenek mana pula baca mantra tu? Lemak. Dia pergi sebut children of hell pula. Mantra sungguh ni. Di mana api? Dia ni baik ke jahat? Oh, bintang pula awak. Aku nak lari pada si...
Aku just lari mana ni? Aku just nak lari dari sini weh. Aku kalau nak aku cabar hangpa lah kalau hangpa jadi macam ni. Hangpa selamat tak? Hangpa try nak selamat tak member hangpa? Aku tak tahu weh. Lagi mula macam apa lah result dia teruk. Eh bro. Tak tahu lah, yang penting aku cuba lah. Paling kuat pun aku macam jalan sikit kan, usia kawasan kan. Lepas tu aku balik rumah, aku call polis. Bomba rumah datang tu tempat ni. Paling kuat aku boleh buat. Sekarang ni paling kuat aku boleh main kan. Aduh. Hai geng. Rekor. Fucking Christ. Ya Allah, setan mana tanduk-tanduk tu. Sebelah kiri aku ada dengar tapi aku duduk rekod lagi macam pro. Kau. Bapang! Buru! Kau, weh. Hang ni kalau mati jangan tinggal bateri lah. Bateri dah. Tak ada bro. Sikit situ belakang. Tak ada juga bro. Jadi macam ada tanduk. Weh, dia letak ganti dengan kepala apa tu. Rusak kah bewak. Remember that you can use the microphone to hear through wall and track sound. Hai. Oh fuck me. Those who are bold against our God shall fall. Their infants dashed to pieces all. Their women with child shall be ripped. Oh. Yeah, member tu macam tak apa. Siapa ni kena pergi. Oh ni. Ya Allah, macam tak sempat lari ya brother ni nak ke dalam ni. Bodoh. Memang mangkat. The noise of the fury over me. Hello. Hello, di belakang tu. Ha, di belakang aku. Nasib baik aku jumpa tu. Ush. Nasib baik tu lari-lari tu jumpa. Dia macam takut je, dia macam bukan orang jahat je. Nasib baik dia bukan orang jahat weh. Aku macam tak dah aku nak mampus dah tadi bang. Ha. Ni kalau aku boleh ambil benda tu, fight dengan semua orang kan senang. Nak ikutkan perempuan yang pegang tu, apa benda tongkat tu kan. Lemah banyak. Bateri lah, lemah tak lemah bateri. Lu bang. Dia macam apa kata? Dia macam bukan dia super power pun, dia macam orang jahat pegang tongkat. Kita boleh bunuh dengan tongkat dia apa? Tapi dua cik pegang kamera. Maybe there's a way through the barn. Ha, assalamualaikum tok. Saya tumpang lalu nah. Kalau nak masuk rumah boleh?
Tak mau. Tak ada. Aku tak mau ambil risiko kan. Kena ke masuk? Kat sini. Oh. Hello. Siapa? Some come too deep and got the windpipe but not the arteries. Dia baca mantra apa bang? Allah, jangan tutup buka. And the counter, angel of God. Cepatlah. Ya Allah. Ya Allah, selamat wei. Aku dah agak dah kena buat benda tu. Batu orang tu jenis tak reti panjat ke macam mana? Ada juga yang manusia yang nampak tu buat bodoh. Ha, asyik baiklah aku kan salah satu orang dalam tu. Have the day to live among us. Apa boleh, apa boleh lah relax baca post kan. Aku mana ada masa nak baca wei. Seram ah. Ha. Bye. Hello. Ni apa? Bapa. Ya Allah weh. Beti-beti mampu ni ya Allah. Yang belakang ni pun ada orang ke tapi dah reput dah. Please lah aku tak mau jatuh. Gentle outlast please bagi aku lepas. Aku punya susah-susah nak caw dia bagi aku tak apa lah. Dia betul-betul nak bagi aku caw kan. Aku caw. Betul-betul nak bagi aku caw. Aku caw. Tadi aku nampak macam Freddy Krueger je tu. Gila Freddy Krueger. Buat apa kat situ bang? Sikit otak weh dia buat macam tu. Oh. Kalau aku jadi dia, aku bagi dia chan. Macam akulah sekarang ni. Aku bagi dia aku chan. Lampu yang asyik baik. Haa, adik. Dia jatuh apa ni, buruk. What the fuck was that? Apa ni? Tiba-tiba rekod kan? Okay. Okay, rekod. No problem. Bateri, bang. Bateri makan nasi. Makan nasi sambal belacan. Nampak tak? Nampak tak? Merdu tak? Merdu tak? Di mana? Bawah ni kot. Shortcut. Shortcut jadah ni jalan apa ni? Burung mati bang. Panjat kot. Boleh panjat? Cantik. Aku dah agak dah. Lompat ni. Ah. Cantik tak lepas. Ai. Oh ni kot. Oh, relax aku terkejut ingat aku dah ingat dah hantu apa. Dia sebelah ni kot. Jalan slow-slow.
Yes, macam Outlast dululah. Macam tu. Bukan bakat main lompat lah. Reza nasib baik tak mampu yang tadi. Ini memang kena lompat kan? Memang kena lompat lah. Hop! Hai, lompat duk sikit kena sakit lah. Pondan lah ni. Cuba man up sikit. Man ups! Bukan. Whiz. Kita kena ada whiz lah. Kalau dia pun bagi whiz. Outline ni kalau bagi tunjuk jalan keluar tak mana aku suka. Tak. Paling kuat lah. Pistol. Aku sesat tak apa. Jangan-jangan pistol pun boleh tak. Sorang-sorang tu aku boleh tembak headshot. Kepala mampu ya bang. Senang wey. Jumpa orang tembak. Ini kamera. Nak rekod bagi viral ni. Nak bagi orang kutuk dash dia. Mana boleh. Mana dia perasa apa. Aduh. Rekod. Wih. Pahal tu. Uish. Game ni betul-betul nampak unsur setan banyak. Dan aku akan beri cahaya di tempat-tempat setan macam ni. Lama dia punya. Church. No. Some kind of heretic temple. Hello. Bateri ke? Bateri! Makan nasi sambal macam nasi macam. Yeah. Macam tu. Aku dah pergi ke benda tu? Oh, dah pergi dah. Yang ada orang tu, kalau ada orang tu memang dah pernah pergi lah tu. Belum ni, aku masuk tempat apa ni? Saving pula. Nampak sangat ada benda tu nak keluar, bang. Hello? Orang merah banyak sangat ni. Aku rasa ni tuyul. Ya Allah, awak semua duduk macam ni. Ya Allah, kesian, bang. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Faham biang? Berzikir. Alhamdulillah. Mari kita berzikir banyak lebih sikit ya. Hello. Buang bateri bang. Tengok weh. Kalau aku tutup tak nampak apa. No. Linda ke? No. Linda? Please. No. Linda? Linda kan atau nak lelaki, anak perempuan yang pada lelaki yang mampu? Jangan cakap dia sebut lah tadi. Hai. Mana? Hai. Tadi kau ada? Aku syak aku dah gila weh. Sorry geng. Member dah mabuk ketum isap bong. Yes. Wah, wow, tu dia. Rekod. Okay. Nampak tempat besar semacam lah. Macam cari pasal. Bukan cari pasal. Memang kita nak tak nak kena paisaikan diri. Alamak. Macam tahu-tahu. Padahal aku try luck ni. Kalau jatuh. Mampu je ni. Bateri? Tak ada bateri bro. Harap-harap ada bateri lagi bang. Dia pun tak tunjuk aku ada bateri berapa bang. Cuba banyak kalau aku perlu. Kalau at least kalau aku tahu bateri tu ada berapa, aku boleh lah cover sikit kan. Last bateri tu aku boleh lah simpan ke jimat ke ni. Tapi tak boleh nak jimat. Game ni seram. Gelap bang. Tak nampak apa. Orang kata kalau ada cahaya tu pi. Tapi ni macam cahaya macam macam tak memuaskan ni. Awak macam ada something. Ada orang. Paranoid. Aku dah paranoid dah. Surat cinta lagi. Ambil. Apa tu? Dalam tu. Cawan, Pak.
Alamak, game ni betul-betul aku dah lah fobia patung. Aku fobia patung je, tak boleh lah. Macam cerita, macam dulu aku fobia time Chucky. Ingat cerita Chucky, Charles Play tu. Yang rambut perah, pakai baju garisan. Garisan, lepas tu baju suspender tu apa benda tu orang panggil tu. Hei, dah lah pergi kenangan benda seram pula dah. Kutlah aku kenang benda baik. Okay, boleh lah cover sikit. Ni lah seram game ni. Tapi cerita seram lagi. Cantik. Siapa ajak Ariza, cantik? Awak semua, awak semua macam ni aku ni sampai gatal ketiak. Ni ada pemain. Dia pun jenis ni lah orang kata. Game ni macam sikit-sikit nak bunuh orang. Sikit-sikit nak bunuh orang, relax lah. Nak bukan bunuh orang, maksud aku bunuh anak orang. Ha, paling kuat, paling kuat lah. Bawa anak orang tu kira macam paling taik lah tu. Tapi ni bunuh anak orang memang jam. Ha, paling jam ni. Bos sebut lah jam ni, pintu jam ni. Hello. Hai. Rushing pergi mana bro? Berak ke tu? Hilang lah. Ah, tak apalah bro. Ha, berak ke? Yang penting jangan kacau aku dah lah. Aku tak kisah nak pergi mana pun. Janji hang jangan kacau aku lah. That might be an elevator. It's up there, isn't it? Aku just nak Linda selamat je. Weh, tak mau lah Linda tak selamat. Power's cut off. Got to have a generator or something. Allah. Just run on prayers. Ni yang malas ni bila macam aduh kena generator lah apalah. Sehari tak ada generator tak leh. Tutup. Cari bateri bang. Bateri. Oh, bateri. Ha, kat mana? Kat mana, bro? Bateri? Jangan buat... Oh, tu dia! Aku dah cakap dah. Bateri, makan nasi. Makan nasi sambal belacan. Chan, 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 chan. Just in case lah. Just in case. Bawah ni ada apa? Ada orang ke depan aku ni? Oh, ada orang kat situ. Jam. Tak apalah, pintu tu jam lagi aku macam suka lah kan. Sebab siapa je suka pintu yang buka kan. Aku tadi tadi baru cakap tadi. Tak ada apa bilik ni. Tapi jumpa bateri ke lah. Alhamdulillah lah kan. Tak sia-sia aku masuk ni. Jadi kalau nak main game ni, dia punya nasib tu memang kita perlu. Nasib lah nasib. Kalau dapat rumah yang ada bateri, ada. Tak ada, sembunyi lah. Dia macam advantage tu ada lah. Macam tak dapat bateri, yang ada bilik untuk sembunyi. Tapi macam tadi semua yang aku masuk tak pernah dapat lari. Dapat apa sembunyi. Bateri? Bateri? Tak ada bro. Hah? Apa? Kat mana suara tu? Is great enough is his prophet and Noth will ransom us from the power of the grave. Sini. Noth will redeem us from death. For even redemption cannot be hid from the splitter. Depan aku. Oh, in the crimson glory of revelation. Rejoice. Revel in the ecstasy. Oh, dia nampak aku. The sins of
bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all. Eh, nampak aku bro? Aku sembunyi pun pala dia tengok pala aku lah. Cantik. This Abba's place of breaking cantik. Bateri? Please lah bateri. Sikit lah, sikit weh. Oh, lampu ni kau. Aku ingat apa ni? Yang bawah ni meja. Bawah meja percentage nak dapat bateri tu adalah juga. Tapi bukan nak kata tak ada langsung. Hello. But it is joyous all. For we. Oh, dia hidup. Bang, saya ambil bandage satu bang. Dan satu coki-coki. Ni ke coki-coki adalah. Saya ambil bateri ni apa? Bateri makan sambil belacan abang. Bapak ang. Trust you. Bapak ang. Come. Consume the flesh and spice it well. Let the bones be burned. Bapa? Despair is but denial. Bye. Bye. Bye, bro. Aku pening badan ni, siapa? Isap bong. Isap bong 24 jam je macam ni. Bateri bang. Ya Allah, aku fokus dengan main game ni. Ya Allah. Betul aku gelak. Bodoh betul. Gila apa dia tu. Aku tutup tak nampak terui lah game ni. Mencabar sungguh. Aku sepatutnya setting dulu tak. Tu dia bateri. Bateri, makan nasi sambal belacan. Itu dia. Alright. Selamat bang. Gimana? Ya Allah. Ni jari dia pun kena potong apa? Bukan. Oh shit.
Mana nak pergi, nak pergi mana? Sekejap. Eh, betul dah aku buntu ni. Sekejap, patut masuk rumah ni ada function ke? Kat atas bumbung tak ada weh. Allahu Akbar. Okay. Tak ada cermin ke nak cakap? Tak ada cermin belakang ke apa? Tak ada dalam banyak-banyak ni. Dia pun setengah tak buka lampu lah dia pun. Kita tak tahu dia pun nak pergi mana. Dia tak nampak aku kan? Dia tak nampak aku kan? Dia kat belakang aku. Ni ikut ya. Cantik, cantik. Wuih, gila wuih tu nasib aku nampak wuih. Aku nampak macam apa tu? Oh, kunci ke? Puh wuih, aku memang tak tahu nak buat apa tadi. Macam tak nak jalan wuih. Aku, bateri mana bateri? Tu dia, bateri kot nak cari. Betul lah, bateri tu dia macam peluru no. Kalau dia deliver, peluru. Kalau kat sini, bateri. Tak ada tembok game ni. Okay. Hai, kejap lah diorang buka pintu hari. Bateri bah, makan nasi sambal belacan. Tu dia. The noise of the fury of the Lord is upon me!